السلام عليكم ورحمه الله الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وَمَنْ تَبِعَهُمْ بِإِحْسَانٍ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ أَمَّا بَعْ Muslimin Muslimat Hadirin Hadirat Tuan-tuan dan puan-puan Yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Pertama sebelum Kita nak meneruskan Kita nak meneruskan ceramah pada malam ini marilah sama-sama kita memanjatkan mengucapkan syukur alhamdulillah kerana apa yang kita rancang dan kita susun pada malam ini dapat dijalankan seperti yang kita jadualkan saya juga tak lupa nak mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada seluruh jawatan kuasa Masjid Asy-Syakirin Oran yang sudi untuk menjemput saya pada malam ini. Kerana kita bukanlah berkuliah secara tetap di masjid ini tetapi ada jemputan pada malam ini untuk kita datang dan kuliah saya ucapkan terima kasih kepada jawatankuasa yang bukan sahaja saya dimaklumkan kata ada kuliah tetapi disediakan juga jamuan selepas daripada kuliah ni jadi saya ...difahamkan tuan-tuan jangan baliklah. Kan? Kerana lepas daripada kuliah ni... ...Masjid bukan sahaja... ...mengadakan ceramah... ...tetapi berbesar hati. Jadi saya nak puji lah Masjid ni. Kerana... ...bila jadi tuan rumah ni... ...tanda... ...berbesar hati kita menjemput orang ni dengan... ...kalau orang pergi rumah kita... ...kita suka orang pergi rumah kita... ...kita buat apa? Kita jamu lah Jamu tu tanda Tanda kita seronok dia main rumah kita Tapi kalau kita pi dia tak jamu ha, Kita pi dia tak jamu ha, Kita faham ambil lah Jangan duk main dah lepas ni Mesti jamu Tadi saya daripada rumah mufti Saya bak kata datuk saya nak kena balik ni Nak pi makan kenuri masjid orang Haa dia buat kenuri Dia dah sembelih kambing lah kan? Saya tak tahu sembelih apa Tapi sakal lah <laughs> ya. Ya. Alhamdulillah kita syukur kepada Allah Kerana masjid Minta saya ceramah Berhubung dengan Syaban Yang masih lagi berbaki dua minggu Dan bakal kita masuk ke dalam bulan Ramadan Tidak lama lagi Kalau ikut pada takwim yang kita edarkan itu Pada 12 uh, Mas Artinya lebih kurang 2 minggu lah Karena hari 20 25 uh, Kita puasa 12 ribu lah, lah Kalau tak, tak ada perubahan Artinya ada lebih kurang 2 minggu Tak sampai lah 2 minggu Dan banyak masjid-masjid yang telah Merancang Dan telah membuka Ruang dan peluang untuk jamaah memberikan sumbangan iftar dan juga sahur dan saya juga kempen kepada tuan-tuan bolehlah sumbang kepada masjid ini kalau ada program dan esok saya dimaklumkan insya-Allah yang yang mana perlis Datuk Mufti akan melancarkan program mari beramadan di perlis kita ada sebulan program penuh di Masjid Alwi. Jadi tuan-tuan yang ada kesempatan daripada sahur kemudian ada subuh sampailah kepada tahajud. Tahajud daripada malam pertama. Jadi siapa yang teringin nak tahajud boleh pergi ke Masjid Alwi pukul 3 sampai subuh. Lepas tu boleh makan sahur Terus. Lepas tu boleh subuh di situ. Lepas subuh mungkin ada kuliah sikit. kan? Lepas tu boleh sampai sembahyang duha sepanjang sebulan dalam bulan Ramadan. Dan itu so, insya-Allah saya dipahamkan ada pelancaran khas pada program ni. Tuan-tuan hadirin mukminin. Kenapa kita ambil tajuk ini? Kerana apabila kita melihat kehidupan para salaf. Yang dimaksudkan dengan salaf di sini ialah para sahabah ridwanullah alaihim ajma'in. Tabi'in, tabi'ut tabi'in. Mereka ini apabila berada di dalam bulan Syaban yang sekarang ini kita berada di dalamnya telah memulakan langkah awal dan saya akan baca kepada tuan-tuan nanti. Kalau kita tengok tuan-tuan generasi salaf yang dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam khairun nas. Sebaik-baik manusia di atas muka bumi ini yang Allah redha kepada mereka. Daripada kalangan sahabat Nabi orang yang mengaji dengan sahabat Nabi Orang yang mengaji dengan anak murid kepada sahabat Nabi yang ni kita panggil salaf. Salaf ni siapa dia? Salaf merujuk kepada sahabat Nabi. Merujuk kepada anak murid sahabat. Orang yang tak jumpa Nabi tapi dia jumpa sahabat tabiin. Dan juga mereka yang berguru dengan anak murid kepada sahabat. 300 tahun yang pertama bila masuk bulan Syaban, mereka sudah mula membuka Al-Quran. Tuan-tuan. Jadi persoalan yang pertama, muhasabah yang pertama apa dia? Sudahkah saya dan tuan-tuan membuka Al-Quran? Di antara kesilapan besar yang kita lakukan, kita nak mula buka bila? Haa? Tuan-tuan, orang kalau nak lawan lari, dia training hari apa? Tuan-tuan tengok orang yang nak lawan, nak lawan lari ke, nak lawan apa ke, orang yang nak periksa ke, dia bukan tunggu hari nak periksa tu. Tunggu hari nak berlumba tu, dia sudah mula training awal. Itu yang malam pertama terawih tarik ke tengkoi. Pasal apa? Pasal apa? Pasal tak pernah semayang Duk semayang takat tiga rakaat Duk semayang takat empat rakaat Tak malam tu pibuh sebelah rakaat Dia tangkap pinggang Oh dia kata malam ni dia tangkap pinggang Pasal tak pernah duk semayang Lutut terkejut Boh pinggang terkejut Jantung terkejut Semua terkejut Awak yang semayang banyak sangat malam ni. Tu yang dia main krem tak krem. Dia main apa? Ha? penin tak penin. Pasti tak pernah semayang. Boleh tuan-tuan? So syaban walaupun kita agak terlewat. Sudah dua minggu kita lalui Syakban Kita dah kena molah. Dah kena membiasakan diri kita Momentum itu sudah bermula daripada sekarang Ada tak di kalangan kita yang dah mula tadarus Ataupun saya 12 hari bulan nak Ramadan 10 hari bulan dia dah buat kalut lah Dia akan telefon lah. Kedai mana atau dia Quran Baru nak pergi cari Quran Dia tanya pak bini dia Pak Quran aku duduk tahu lah Tu dia Punya teruk Quran Sedangkan kita dah mula baca Sebab itu kita akan tengok sekejap lagi Saya akan baca Ni saya nak buka mukadimah saja Saya akan buktikan kepada tuan-tuan Riwayat-riwayat daripada salaf Perkataan mereka Perbuatan mereka Yang menunjukkan mereka sudah mula Daripada syaban lagi Jauh benar kehidupan mereka nak dibandingkan dengan kehidupan kita. Kita semua, dia kata dan lagi, dia kata awal lagi. Ha, kita jenis pesen apa? Orang Perlis kata apa? Jenis pesen-pesen buat, orang kata apa? Buat lepak. <laughs> buat ralik. Hmm. Ha? Bila mai Ramadan, kita baru nak mula. Sebenarnya tuan-tuan, orang yang baru nak mula satu Ramadan, kalau kita tengok kepada kehidupan salaf, mereka sudah terlembat terlambat. Sepatutnya kita mula daripada apa? Rejab. Sekarang ni tuan-tuan. Tadi saya lalu kot ni ya. Saya tengok sebahagian tempat. Duk balut. Harum manis. Okey. Ni saya nak bawa ni apa yang disebut oleh salaf. Pokok ni, Mula-mula sekali kita akan Apa dia? Sebelum kita nak tanam pokok Kita nak tanam padi Fasa yang pertama ialah Boh Benih Lepas tu jurui Ayak Lepas tu baru petik Boh Generasi salaf Mereka mengatakan Rejak Ialah bulan untuk Bercucuk tanam... Rejak tu... Ni kita nak umpamakan... Dengan pokok ni... Pasal orang kita... Tuan-tuan... Yang tuan-tuan duk balut hari ni ni... Adakah bermula hari ni yang tuan-tuan balut? Ataupun 2-3 bulan sebelum ni? 2-3 bulan sebelum ni tuan-tuan dah mula lah... Orang yang tanam padi... Orang yang tanam harum manis... Semua daripada awal lagi... Bukan sehari dua ni duk balut... Dia kata... ambil duk balut nah. Hmm, Saya pun tak tahu... Tengok-tengok berbuah balut tak ada. Sebab itu generasi salaf mereka kata apa? Rejab ialah bulan untuk kita menabur benih. Terlambatlah kita. Rejab ialah bulan untuk tabur benih. Syaban yang kita berada sekarang ni bulan tuang ayat. Ramadan ialah bulan menuai hasil. Sesiapa yang tidak menabur benih pada bulan rejab, yang tidak menyiram air pada bulan Syaban tidak ada hasil pada bulan Ramadan. Tuan-tuan faham ke tak? Faham ke tak ni? Dia kata saya duduk Syaban nak jurus ayat ha, nak jurus apa? Benih pun tak tanam. Bila yang nak tanam benih? Rejak. Allah buat tak habaq. Nak buat macam mana daripada ceramah tarikh ni? Sekarang ni tuan-tuan fasa jurus ayat. Tapi nak jurus ayat kena ada benih. Benih ditanam pada bulan rejab. Sesiapa yang tak tanam benih pada bulan rejab, dia tidak ada benih untuk disiram air pada bulan syaban. Siapa yang tak ada benih untuk disiram air pada bulan syaban, dia tidak boleh memetik buah pada bulan Ramadan. Demikian terlambatnya kita. Demikian terlewatnya kita. Demikian leka dan lalainya kita. Maka sebab itu hadirin mukminin para salaf mengatakan ditanam benih itu pada rejab, disiram airnya pada bulan Syakban dan Ramadan itu untuk kita tuai hasilnya. Bulan rejab tu kita dah mula tadarus, kita dah mula start puasa. Pasal tu kita tengok ada puasa sunat Syakban untuk apa? Orang yang dah tuan-tuan kena start puasa ni. Ni sehari dua ni kena start puasa dah ni. Sekejap lagi saya akan bincang tentang satu. Saya akan sentuh dua tiga benda Lepas tu saya akan pergi kepada beberapa persoalan fiqah Supaya kita semua dapat gambaran yang jelas Bila kita nak masuk bulan Ramadan dan Syakban dan saya akan sentuh juga oleh kerana hari ini 15 Syakban Ramai juga tertanya-tanya Esok tak boleh puasa tak lagi Pasal ada hadis tentang larangan berpuasa pada 15 Syakban dan ke atas Betul atau tidak? Dia kata esok berapa bulan tau? Esok 16 Allah Awak Tak boleh puasa dah. Pasal ha? apa? Dia kata ada hadis lima belah ke atas tak boleh. Satu sampai lima belah puasa dah. Dia kata tu. Yang, yang tu. Oh, dia buat sengak pula. Kan? So saya akan sebut sikit beberapa hal tentang hal yang kita nak bincangkan. Baik. Cuma saya nak kata kat tuan-tuan. Rejak kita ada puasa. Tuan-tuan nak kena start puasa dah ni. Ha? Tambah kita dalam musim kali ini Qadarallah Allah wa ma sya'a fa'al Kita akan berpuasa dalam musim panas Hu, Cabaran tuan-tuan, cabaran Bayangkan orang yang tak pernah puasa Mai 12 hari bulan dia nak puasa Tuan-tuan boleh bayangkan Saya ingat lebih pada Somalia Esok Isnin, esok Isnin Pakat puasa, makan sok siap-siap Esok belajar puasa Kalau tak boleh Ni Kalau tak boleh Penuh Setengah hari boleh lah Dialah Nak berlatih Esok try dulu Sekat hari Risau juga kan Kukuk -kuk mati Boleh sekat hari dulu Esok tengah ke-12 Esok tengah ke-12 hari, hari Khamis Try tengok Bagi penuh satu hari dia tuan Tok Wan nak buat puasa buka ke 12? Tok Wan duduk belajar ni. Try 12. Eh jangan main-main tuan-tuan. Musim panah kali ni, musim panah yang luar biasa. Kan? Orang yang puasa, dia tahu lah dahsyat. Tuan-tuan duk dengar, apa, hari ni kenuri banyak, Duk kenyang apa semua, tak rasa apa, cuba try tengok satu hari. Kan? Tapi bila orang yang dah biasa berpuasa, apabila masuk satu Ramadan, bagi dia itu bukan lagi satu benda yang besar. Itu pentingnya training, itu pentingnya latihan. Syakban ialah bulan latihan. Kita nak mula training dah. Nak kena bola mangkit buka ketiga 4 pagi dah. Sebab kerana kita nak bila masuk Ramadan, tuan-tuan, orang masuk Ramadan, orang dah nak pecut dah. Kita masuk Ramadan baru baru nak training. Kita kena tinggal Maka sebab itu hadirin mukminin antara perkara yang penting yang saya nak sebut ulama salaf di kalangan sahabat kanu yad'un Allah sittata ashhur ay yuballighahum shahr ramadan thumma yad'un Allah sittata ashhur ay yataqabbalahu minhum ini yang dikatakan salaf para sahabat adalah para sahabah sahabah radhiyallahu anhum ajma'in yad'un Allah sittata ayya sittata ashhur adalah mereka para sahabat itu berdoa kepada Allah enam bulan sittah ashhur enam bulan sebelum daripada Ramadan supaya Allah memanjangkan usia yuballighahum balagha yuballiru supaya Allah Taala memanjangkan usia dan menyampaikan mereka kepada bulan Ramadan. Sahabat Nabi berdoa enam bulan sebelum Ramadan. Artinya bulan apa dia berdoa? Bukan enam hari, enam bulan. Kalau kita kira Ramadan sebelum Ramadan apa dia? Apa? Gostan kat belakang. Ramadan Syaban, Rejab, Jamadil Akhir, Jamadil Awal. Betul? Apa, Apa? Ha? Safar. Maknanya bulan Safar tu dah? Bulan Safar tu dah mula doa ya Allah, panjangkan usia ya Allah, hidupkan kami sampai ra? Makmalah. Safar tu dah mula dah bercakap tentang Ramadan. Safar tu dah mula dah berdoa tentang Ramadan. Kita safar dua buat apa? Bulan sapak itu duk buat apa? Bulan sapak itu? Ha. Tak ketahuan halal lagi. Bulan sapak itu tak ketahuan halal lagi. Jamadil awal lagi tak ketahuan halal. Jamadil akhir, rejak, syabat. Ni tinggal dua minggu lagi pun tak ketahuan halal. Eh. Dia nak ketahuan bila? Bila dia kalut nak beli buah kurma. Ha. Ha, itu dia nak start pun orang tu. Kan? Lepas tu dia nak cari apa? Dia nak cari takwim, pi pejabat mufti tu. Dia tak ada takwim. Pak cik ni nak habis tahun dah nak cari takwim buat apa? Ada berapa bulan lagi orang nak pi haji nak habis dah Zulhijah ni. dia tak ada aku aku ada hak bulan Ramadan pun bagi hak tinggal sekeping pun tak apa nak tengok maghrib ke berapa. Ha. So nampak ah ha? itu yang pertama. Kanu yad'un Allah sittata ashhur ayyuballighahum mereka berdoa kepada Allah enam bulan sebelum daripada Ramadan supaya mereka boleh bertemu dengan bulan Ramadan dan selepas daripada Ramadan bermula daripada bulan Syawal enam bulan selepas itu enam bulan selepas daripada Syawal artinya enam bulan daripada Ramadan Syawal Zulkaidah Zulhijjah lepas tu apa Muharram lepas tu lepas Muharram Safar lepas Safar Rejab. Enam bulan selepas itu mereka berdoa. Ayyataqabbalahu minhum. Semoga Allah Ta'ala menerima amalan yang mereka lakukan di dalam bulan Ramadhan. Enam bulan sebelum tu doa bagi panjang umur masuk dalam bulan Ramadhan. Enam bulan selepas selesainya Ramadhan. Doa supaya Allah menerima amalan yang mereka lakukan sepanjang bulan Ramadhan. Penuh setahun. Artinya bukan persiapan 2-3 hari. Bukan persiapan 2-3 minggu. Persiapan 6 bulan. Ini yang dikatakan apa persiapan menghadapi Ramadan Ha, cuma kita di Malaysia ni, Wallahu Ta'ala A'lam. Apa dia? Dia persiapan apa? Persiapan apa? Persiapan raya. Persiapan raya. Har ni satu Ramadan depa pasang lagu raya satu Ramadan. Pasang lagu raya dah. Punya kelut. Kan? Hmm. Ha. Tu pi cari dah baju raya. Pi cari dah lagi. Ha, bagus pi cari awal. Kita tanya awal pi cari saya ustaz cari awal siap-siap. Pasal saat ni masuk bulan puasa tak mau nak bersabuk dah baju raya. Ha, oh, yang ni bagus. Dia pergi buat awal. Ha? Lagi bagus tak pikat langsung baju raya. Yang tu lagi bagus. Ha? Baik. Kemudian tuan-tuan hadirin mu'minin. Ha, tengok. Kata para ulama salaf. Waktu seperti pokok. Rejab ialah waktu daun keluar tumbuh daripada pokok. Syakban pula ialah waktu dahan. Dia, dia tengok, dia ada daun, kemudian dia pergi kepada dahan, kemudian dia pergi kepada buah. Maksud, maksud buah tu apa dia? Segala persiapan, latihan, artinya orang yang mai bulan Ramadhan ni, dia bukan bulan dia baru nak belajar Quran. Bulan dia dah boleh lancar. Dan Quran ni dia kena baca awal. Kalau dia nak baca bulan Ramadhan, baru nak buka, habis Ramadan pun tak ketahuan nak tadarus lagi. Baru tak ketahuan nak khatam lagi. So tuan-tuan kena make sure Ramadan untuk kita petik hasil. Bila masuk Ramadan, kita punya apa? fizikal lah so satu yang dipesan oleh para ulama persiapan nak masuk Ramadan, make sure tuan-tuan semua pergi jaga kesihatan. Jangan main-main. Pasal apa? Saya baru ni bawa orang pergi Mekah. Saya habak selalu orang kalau nak pergi Mekah ni Saya kata sebelum kita pergi Mekah Kalau ada masa pergi jogging Atau pergi kabak bukit Ataupun pilah berjalan Sebab nanti bila pergi Mekah dia tak terkejut sangat Siapa yang biasa pergi Mekah dia kena Tuan-tuan yang Tuan-tuan berjalan sehari beberapa kali langkah Orang paling lagi tak berjalan Pasal apa? Dia parking kereta macam nak masuk dalam pintu masjid tu dia tau dua langkah, dia dia buka pintu kereta, dia tau dua langkah kaki, pijak lantai masjid. Tak berjalan. Tiba-tiba bila dia pergi Mekah, dia kena berjalan. Dia terkejut. Itu yang saya nak sebut tu. Di Mekah kan nak kena tawah, nak kena sa'i. Masjid pula nak kena berjalan. Ini dia main masjid pukul berapa pun, dia boleh duduk. Masjid pula dekat, dia tak payah berjalan banyak. Bila pergi di sana, dia tak fit So kita nak make sure bila masuk Ramadan tuan-tuan semua ni nak kena pi exercise ni. Yang mana gastrik gastrik tu pi cari ubat kah? Ha, jangan duk buat akal pula. Ada saya pi beli ubat dah kat anak saya ubat angin. Tak ada buat alasan naik ketui angin. Dah tahu perut tu jenis angin, pi hospital tanya doktor. Ada ubat? Ada ubat untuk orang angin. Oh ada ke? Awak tak habang 29 Ramadhan lah. Tak guna betul. Kan? Yang mana gastrik, yang mana apa masalah kesihatan tu pi pesah kah? Make sure tuan-tuan masuklah Ramadhan fit. Bukan sahaja fit rohani, fit dalaman. Fizikal juga kena fit. Kita tak mau ni tergelincir tergelincir ni nak buat macam mana kalau luak daripada kawalan kita tak mau ini seminggu awal momentum elok lepas tu kita tak larat tak mau tuan semua kena jaga kesihatan elok-elok so dua minggu ni sebelum ni jangan duk pergi berjalan mana-mana dah kan lah duk elok ni jaga kesihatan elok sekali pergi berjalan tak mana-mana jatuh ke tergelincir ke patah kaki apa jahanam tak boleh main masjid pula tak hidup pergi berjalan mana-mana lah. Jaga kesihatan. Takut apa-apa. Awak dia tak boleh main. Hmm, anak dia bawa pihaknya masuk. Bila ayak jatuh tertumui tak boleh main masjid. Ish, celah ni juga nak pihaknya ya pun. Ni kita nak sebut ni. Jangan main-main tuan-tuan. Pasal Ramadan dia adalah satu proses ketahanan fizikal. Nak semayang. Nak semayang nak berdiri lama. Ni dia, ni dia dia tu tak larat tu imam baca panjang sangat dia nak mula nak maki orang lain steady ya orang lain boleh berdiri tak ada masalah. Kan? Dia mahu tak larat masalah dia dia nak problem orang lain. Ha ni kita tak mau. Ha? Baik. Hadirin mukminin. Kemudian kita tengok sikit ah seperti mana yang dibuat Anas bin Malik. Ha tengok Anas bin Malik. Kenai Anas bin Malik. Apa kata Anas? Kata Anas bin Malik dia kata apabila masuknya Syaban, apabila masuknya Syaban, orang Islam akan mula membuka mushaf Al-Quran. Mereka menyemak bacaan Al-Quran. Ha, tengok apabila masuk ke dalam bulan Syaban, mereka mula membuka mushaf mereka mula menyemak bacaan sebagai persiapan menghadapi Ramadan. Bila dia buka Anas bin Malik kata bila dia buka? Syaban. Bukan Ramadan, Syaban tu mula dah melarat. So tuan-tuan kita ada berapa minggu lagi? Dua minggu lagi. Balik tuan-tuan buka. Yang mana dah buka tak termasuk di dalam teguran dan nasihat ini. Sekejap lagi dia duduk marah kat belakang. Dia kata aku duduk buka dah. Dia duduk kata buat apa? Maksudnya dia tak kata kat kita lah. Ni orang yang tak buka lagi. Boleh? Baik. Ha? Kita ni kadang-kadang dalam bak lain bagus Apa dia? Pina awal Pi market awal Pi minum awal Lepas tu orang tanya awal tu Haji? Awal tak galut Puh oh, pandai dia awal tak galut Tapi mai tang semayang mai tang baca Al Quran Dia buat Dia buat lambat Ha? Ha baik Kata Anas bin Malik Itu kata Anas bin Malik Kata Al-Hasan Al-Basri Ha ni tabi'in Kata Al-Hasan Al-Basri Ha? Sesungguhnya tercelah mereka yang tidak bersedia untuk memasuki Ramadan. Ha, nampak? Ha? Lalu kata dia sangat pelik. Fal ajabu. Fal ajabu sangat ajaib. Mereka yang boleh bermain-main, boleh bersenda gurau sedangkan Ramadan semakin hampir. Mana nampak? Dia kata ajaib. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok, siapa-siapa yang dia tahu dia akan berhadapan dengan hari besar. Dia akan berhadapan dengan satu ujian yang besar. Satu peperiksaan yang besar. Satu apa? Benda-benda yang dia tahu tarikh-tarikh yang besar. Dua, tiga bulan sebelum tu dia dah tidur tak lena. Adakah dia mampu untuk berhadapan dengan hal tersebut? Baik. Kemudian kalau kita tengok lagi. Ammar bin Yasir. Dia kata apa? Diceritakan bahawa Ammar bin Yasir ha menghidupkan puasa Sya'ban seperti mana dia menghidupkan puasa Ramadan. So nampak tak? Antara benda yang dilakukan oleh generasi salaf, mereka sudah memperbanyakkan puasa di dalam bulan Sya'ban. Ammar memperbanyakkan puasa di dalam bulan Sya'ban seperti mana dia memperbanyak dia dia berpuasa di dalam bulan Ramadan. Bukan memperbanyakkan. Maknanya dia puasa dalam bulan Ramadan tu penuh, Syakban pun dia buat macam tu. Nampak? Pasal apa kita nak kena kita nak tuan-tuan, kalau kita memang duk puasa dah, diri kita pun dah imun, dah kuat dah. Pasal tu orang yang dah memang puasa Syakban, bila dia masuk Ramadan dia tak terkejut sangat. So dia boleh memaksimumkan bulan itu untuk apa? Baca Quran, semayang sunat. Tapi kalau tuan-tuan masuk Ramadan baru nak puasa, tentu akan main tak larat. Dia kata orang duk baca Quran, mmm, aku tak larat, aku tak lepi, mata pun jadi kelabu dah ni. Kan, tengok mata, apa tengok traffic light merah pun nampak air sirap dah. bang Maghrib pun apa bang lohok pun dengar macam bang Maghrib, memanglah. Tapi orang yang bila dia dah puasa, dia punya fizikal dah ready, bila masuk Ramadan, dia betul-betul pecut. Momentum dia betul-betul dah. Orang yang biasa dah duk apa? Duk lari laju, duk kayuh gerak laju ni, dia tak mula-mula tu dia susah lah kan. Ha, ni orang ajak kayuh dia pun nak kayuh, lepas tu orang duk mengasuh dia pula. Hmm. Ha? Baik, hadirin mukminin. Kata Amru bin Qais, bergembiralah orang yang memperbaiki dirinya sebelum bulan Ramadan. Nampak? Tuba liman aslah Bergembiralah orang yang memperbaiki diri mereka sebelum masuk ke dalam bulan Ramadhan. Ha? Kata Al Imam Ibn Rajab, sebaik-baik puasa selain daripada puasa bulan-bulan haram ialah puasa bulan Syaban. Kerana ia puasa sunat yang paling dekat dengan Ramadhan. Nampak? Dia kata sebaik-baik puasa sunat Selain daripada bulan haram Ialah bulan syaban Kerana itu adalah puasa yang paling dekat Dengan Ramadhan So bulan ni tuan-tuan Bulan untuk kita berpuasa ha, kan? okay? Baik Hadirin mu'minin Kemudian kita sentuh sedikit Berkaitan dengan isu apa Puasa selepas nisbu syaban ha, Ni supaya tuan-tuan semua isu ni dapat Kefahaman yang jelas tentang hal ini boleh. Ha, baik. Antaranya ialah hadis yang mana daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Okey, tetap boleh tengok. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Ha. Yang mana hadis ini berbunyi idhan tasafa sya'ban fala tasumu hatta yaqun Ramadan. Apabila masuknya pertengahan sya'ban Janganlah kamu berpuasa sehingga masuknya Ramadhan. Ha, ini kita nak bincang sedikit tentang isu ni. Kerana tadi kita kempen tentang puasa. Sekejap lagi tuan-tuan nak puasa, tiba-tiba tuan-tuan -tiba, dapat mesej macam ni ke. Tuan-tuan dengar orang bincang tentang tajuk hadis ni ke. So kita bagi pencerahan awal. Sebab kita punya fokus malam ni memberikan semangat dan ilmu supaya tuan-tuan berada dengan cara yang betul bagi menghadapi Ramadhan. Demikian juga hadis yang diriwayatkan oleh Abu Salamah dia kata jangan kamu berpuasa apabila masuknya pertengahan Syaban maka jangan kamu semua berpuasa sehingga masuknya Ramadan. Demikian juga hadis Abu Salamah daripada Abu Hurairah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la taqaddamu Ramadan bisawmi ولا yawmin bisawmi yawm ولا يومين illa رجل kana yasumu sawman falyasum Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda jangan kamu mendahului Ramadan dengan berpuasa sehari sebelumnya atau dua hari sebelumnya kecuali bagi orang yang sudah berpuasa sebelum daripada itu maka bolehlah dia berpuasa hadis yang diriwayatkan oleh Al Bukhari dan Muslim so ada hadis larang kita puasa 15 ke atas ada hadis larang kita puasa satu atau dua hari sebelum Ramadan so macam mana kita nak faham Kata Al-Imamun Nawawi Rahimahullah Hadis yang melarang kita berpuasa Ketika nak dekat dengan Ramadan Sehari atau dua hari eh, Ialah bagi orang yang tidak secara kebiasaannya dia berpuasa Yang ni bagi orang yang tak biasa puasa Orang yang tak pernah puasa Tiba-tiba dia ditangkap tangkap satu atau dua hari sebelum puasa. Yang ni tak boleh. Kata Al-Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. Dikecualikan bagi mereka yang memang sudah berpuasa. Yang ni boleh. Bagi mereka yang memang dah duk puasa. Umpamanya Isnin khamis Atau sehari puasa, sehari buka. Kebetulan hari yang mana 29 Ataupun 30 sehari atau dua hari sebelum daripada Ramadan itu, hari Isnin. So bukan kerana sehari dua hari sebelum Ramadan Tapi kerana kebiasaan dia puasa Isnin Kebiasaan dia puasa Khamih Kebiasaan dia puasa sehari buka sehari tutup Maka kata para ulama Di dalam hal ini Mereka dibenarkan untuk ber, berpuasa Okey ha. Tetapi bagi mereka yang tidak pernah berpuasa Sebelum daripada ini Maka mereka tak dibenarkan untuk ber, Berpuasa nampak. Ha. Demikian juga hadis yang kata larangan kita berpuasa pertengahan Syaaban. 15, 16, 17 ni boleh puasa ke tak boleh puasa? Apabila pertengahan Syaaban maka tidak ada puasa hingga masuknya Ramadan. Apabila sampai pertengahan Syaaban bunyi hadis tu apabila masuknya pertengahan Syaaban maka tidak ada lagi puasa sehingga masuknya Ramadan. Tu tuan, -tuan, tuan dengar, orang kata 15 ke kat atas tak boleh puasa tu. Tetapi jika dia menyambung dengan puasa yang telah dilakukan sebelumnya, maksud sebelum 15 tu dia duk puasa dah. Ada ada orang yang duk puasa sebelum 15 ni? Ada yang puasa daripada awal ada tak? Ada ke tak? Ada. Okey. Sesiapa yang memang dah berpuasa sebelum daripada belas, Maksudnya daripada satu Ramadhan, dua Ramadhan, eh, satu Ramadhan, satu Syakban, dua Syakban tu dia nak puasa dah. Ataupun orang yang berpuasa Isnin khamis, Isnin khamis, Isnin khamis, Isnin khamis. Maka bolehlah dia meneruskan puasanya. Walaupun lebih pada lima belas. Allah dia kata awak pergi habak malam ni. Awak. Ingat duk ingat dah semangat tak sak ni. Dah bagi motivasi ingat nak start esok lah. Kata tak boleh pula esok. Hmm kena ke dia selalu. Kan? Ha. Kalau dia nak mula start esok boleh tak boleh? Kalau based on hadis ni tak tak boleh. Ha. dia mesti orang yang dah memang mula daripada pasal tu orang perempuan ni saya ingat tak ada masalah pasal depa ni memang kaki besar. Memang depa dok besar dah. Sebab tu mesej-mesej duk tanya esok boleh puasa tak lagi? Kita tanya Memang duk puasa dia kata saya ni daripada satu rejak tu puasa dah. Tu dia tuan-tuan orang perempuan ni satu rejak tu puasa dah. Orang lelaki-lelaki ni satu Ramadan tu tak tentu lagi. Tak tentu lagi. Ha. Lo orang duk bersiap nak sambut Ramadan, dia pun duk bersiap. Bersiap apa? Duk cari pot jual nasi kanak plastik hitam. Dia akan tengok tempat lama. Ci. Tempat lama, tempat lama. Okay. Time, time macam dulu juga. Pukul 10 tu hang boleh pergi beli belilah. Ha. Kod, kod sama. Kod apa? Kod yang yuk. ha, ha. ada orang tentu ada lemah perut ni, dia susah dekat dengan besar ni. Kan? Ha? Baik, hadirin mukminin. Kata para ulama, kenapa Allah Taala melarang kita berpuasa 15 Syaban ke atas? Ha, pasal apa? Pasal apa esok tak boleh puasa sampai Ramadan? Pasal apa? Kalau orang yang dah biasa dah tak apa tapi orang yang baru start esok kerana dibimbangi dia sakit, dia jadi kolik, dia jadi tak larat, dia jadi rebah. Dia duk pulun hok sunat, dia duk gagah hok sunat menyebabkan dia jatuh, dia sakit, dia terlantak terus jahanam hok wajib. Oh, saya memang betul hikmah tu, betul ulama tu. Ulama mana tu? Saya sokong betul. Oh. Hmm. Pasal apa? Pasal esok kalau saya ustaz tu sebut esok nak kena puasa saya takutlah ustaz. Oi, pasal apa? Puasa dan 2 3 hari ICU. Jadi saya ingat saya nak ambil langkah selamat, saya makanlah. Satu Ramadan ni saya puasa. Pasal hok tu yang besar, tu wajib. Ah ni tak apa ustaz. Oi, sunatnya. Masuk satu Ramadan kita tengok dia tak puasa juga. Kita kata pasal apa? Tak lepi tak. ustaz. satu Ramadan pun tak leh tak leh pi. Kelabu mata kan nak tunggu dia cerah mata tak tahu dia macam ni ya tuan-tuan saya nak pesan bukan nak gempak bukan nak gempak bukan nak gempak tapi kebiasaannya orang yang kelabu mata dia tak akan cerah dah melainkan dia kelam terus tuan-tuan faham tak tuan-tuan kelabu dak lagi banyak saya jumpa orang tua-tua, dia pakai kelabu mata. Saya tak mau kata apa lah, saya tersilap kata. Tapi tuan-tuan ingat pesanan saya, yang mana kelabu tu, dia menuju ke kelam. Tak esok, tak lusa, kelam. Kelam tu, kelam tu. Pejam lah. Kelam tu, mati. Kan? Hmm. Takkan kelabu nak kuih cerah. <guruh> Dia kata, buat ustaz kata gitu, pasal saya kelabu. Kan? <guruh> hmm. Azan lu, sekejap saya sambung tuan. Tak habis lagi ni. Kan? Hmm. Kita azan lu, sekejap lagi saya sambung sikit. InsyaAllah. Huh, dengan perbincangan berkaitan dengan Ramadan pula. Okey. Tuan-tuan, tak panjang, sikit lagi. Ada dua tiga point yang saya rasa penting untuk kita nak uh, refresh. Dan tuan-tuan, take note lah kerana ini dia ada sedikit uh, perbincangan fiqah. Okey. So saya tak mau panjang dah ceramah, saya pun tak mau nak ulah banyak dah, saya pun tak mau nak apa detailkan lagi, cuma saya nak terus pada beberapa kesimpulan. Nombor satu. Yang ni benda-benda yang tuan-tuan nak kena remind. Nombor satu, apa dia? So Isu puasa lepas daripada sya'ban ni... Kalau kita nak buat... Khulasah... Kesimpulannya... Pandangan pertama... Tuan-tuan boleh pilih... Pandangan yang pertama... Pandangan yang pertama... Harus berpuasa... Selepas daripada 15 sya'ban... Termasuk... Pada hari-hari akhir sya'ban... Eh, tanpa... Ada masalah tanpa ada larangan maksudnya pada pertama ni harus secara mutlak pandangan pertama tak ada masalah siapa yang tak puasa sebelum ni dia nak puasa esok boleh oh, dia tadi, tadi macam okey lah dia eh, pihak habak boleh pula lah harus so tak, tak apa esok nak puasa boleh dia kata ustaz tak dengar tadi apa dia dia kata apa dia Bahaya aku kau sakit-sakit dengan apa ke jatuh ke apa ke mana ke. Ha, tak apa. Kalau dibimbangi dia sakit, teruskan makan dengan dahsyatnya. Tapi saya duk dengar tuan-tuan, tak ada orang yang sakit kerana puasa, tapi ramai orang sakit kerana terlebih makan. Kenapa? Ya. Ha? Okey. Itu yang pertama. Disandarkan ha, pada Imam Malik disandarkan kepada imam Malik hatta pada hari syak pun boleh jadi no problem, no excuse. Puasa macam biasa. Okey? Hari Syak ialah hari yang dibimbangi hari akhir Syaaban tu dibimbangi kita tak pasti sama ada dia dah jatuh ha? Ramadan kan. Tak apa, panjanglah perbincangan tentang hari Syak tu. Yang kedua. Ha yang kedua, tak apa kita dengar pergi habis. Yang pertama kita boleh, yang kedua kita tak boleh. Ha, tak boleh. Untuk dia berpuasa. Bermula daripada lima belah. Enam belah. Tujuh belah. Lapan belah. Sembilan belah. Dua puluh. Sampai habis syakban. Tak boleh. Ma, ha? tidak boleh. Sama ada pada hari syak. Atau sebelum hari syak. Selepas lima belah syakban. Artinya esok tak boleh. Pandangan kedua kata esok tak boleh. Tak boleh bosan. Ha? Melainkan. Bagi mereka yang memang duk biasa posa dah. Isnin khamih. Ataupun duk posa sari buka, sari tutup. Ataupun dah posa daripada satu syakban. Yang ni boleh. Tapi kalau baru nak mula. Baru dapat kesedaran malam ni. Esok baru nak start. Pandangan kedua kata tak boleh. Dia kata baru kita semangat. Tak boleh pula. Kalau dah tahu kata tak boleh. Tak payah duk habak. Hak semangat tadi. Ni dia pergi bunuh semangat kita. kan? <guruh> ha. Nampak? Ha? Ini ialah pandangan yang dianggap kuat dan pandangan yang mewakili mazhab agak-agak tentang mazhab mana? Yang kata lepas daripada 15 tak boleh. Kecuali bagi orang yang memang duk puasa dah. Ini ialah pandangan mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Sebab itu tidak pelik kita akan kerap dengar dan kita akan kerap jumpa sahabat-sahabat rakan-rakan yang sebut tentang tak boleh puasa kan? Tak boleh puasa kan? Ha. Ha? tak boleh puasa. Karena inilah pandangan yang asah di sisi ulama mazhab Al-Imam al Syafi'i rahimahullahu taala. Ada juga yang kata larangan itu hanya khas pada hari Syak. Pada hari Syak berdasarkan hadis man sama yaum Syak, siapa yang puasa pada hari Syak faqad 'asab al-qasim dia telah derhaka kepada abu qasim maksudnya apa hari syak dia tak boleh tapi 15 16 17 18 19 20 21 boleh hari syak tak boleh ha okey ha tapi walaubagaimanapun yang kata tak boleh hari syak juga mereka mengecualikan orang yang memang sudah kebiasaannya berpuasa dia tanya macam mana ustaz 29 je tu hari khamis boleh tak boleh pasal memang kita duk Puasa dah. Kan? Okay. Baik. Dia kata, Apa? Alhamdulillah lah aku, Memang aku tak pernah puasa pun. Okey, okay. baik. Itu apa yang boleh kita sebut dalam hal ini. Poin yang kedua. Ada tiga poin. Dalam kesimpulan ni ada tiga poin. Poin yang kedua. Apa dia poin yang kedua? Poin yang kedua ialah, Kita semua, Marilah, Meletakkan sesuatu pada tempatnya Ini saya nak menasihatkan tuan-tuan ni Pasal tajuk kita apa? Muhasabah bulan Syakban Nak menuju Ramadan Nombor satu Nombor satu Dalam poin yang kedua Tadi dia kata nombor dua Lepas tu dia sebut nombor satu pula Dalam nombor dua tu dia ada satu kecil Jadi bila nak habis tak tahulah Nombor dua Satu kecil Satu poin dua Apa dia? tolong letak mengikut aulawiyat. Okey, apa dia? Yang ditekankan untuk kita beramai-ramai berjamaah ialah salat fardu berbanding Tara tarawih. Jadi tuan-tuan dan keluarga tuan-tuan dan masjid ni juga kena kempen. Supaya orang mai subuh ramai. Zuhur ramai. Asar ramai. Maghrib ramai. Isyak ramai. Yang paling kita pelik, ajaib, heran. Sampai lo lah ni kita tak jumpa jawapan. Kajian telah dibuat oleh pihak NASA. Kajian juga telah dibuat oleh apa dia ni pihak-pihak apa ni ni lah angkasawan negara apa semua Iaitu kenapa insya' tak ramai, terawih ramai. Siapa ada jawapan, saya nak bagi seribu ringgit. Saya ada duit seribu, saya nak bagi duit. Kan? Pasal apa masa semayang insya' tak ramai? Tuan-tuan perasan tak? Kau tuan-tuan pun tak main insya' kan? Insya' ni wajib. Fardu ditekankan suruh dia berjamaah tapi matang semayang isyak tiga sah, empat sah bila habis semayang isyak Tok Imam Balih, tu dia, mana mereka ialah pala maikat yang memunculkan diri ini menunjukkan kita masih gagal gagal tuan-tuan, gagal sepatutnya isyak ramai Terawih tu kalau korang berdang isyak pun tak apa. Pasal sekejap kita akan ada bincangan. Orang yang nak semayang terawih awal dengan orang yang nak semayang terawih lewat. Tuan-tuan boleh pilih nak semayang terawih awal boleh, nak semayang terawih lewat boleh. Tapi isyak tak ada pengecualian. Kalau tuan-tuan tak jumpa jumpa satu kawan. Aku tak nampak muka hang semayang isyak tadi. Dia tahu memang aku tak pergi isyak, aku pergi terawih. Masalah besar. Kita tak bergembira tuan-tuan. Saya tak tahulah kalau tuan-tuan syok. Tapi hakikatnya kita tak bergembira dengan ramainya orang terawih. Tapi kurangnya orang isyak. Kerana di situ menunjukkan kelompangan dan ketempangan ilmu di kalangan masyarakat. Mereka tak boleh nak bezakan yang mana lebih dituntut daripada isyak dengan terawih. Subuh pun nak kena bagi ramai. Sekarang ni Alhamdulillah kempen subuh macam Jumaat. Dah ramai dah. Ha? Kita tak mau masjid kita hanya ramai masa terawih. Apabila ramai masa terawih, dia dah jadi satu apa? Budaya. Bukan orang buat di atas ilmu. Kalau buat di atas ilmu, buat di atas sunnah, fardu kena ramai. Ha? Fardu kena kena ramai. Itu satu. Apa yang saya nak sebut. Berikutnya, ha? saya juga nak sebut pada tuan-tuan di dalam poin yang kedua ni, iaitu bagi mereka yang belum Ha, belum lagi menyelesaikan Qadar puasa Tolong selesaikan segera Kerana mereka Yang tak ganti lagi puasa Dalam bulan Syakban ni Dia ada problem sikit Saya terang secara ringkas Baik Orang yang tak ganti puasa Last kali tuan-tuan nak ganti puasa Syakban Ni dengar, orang perempuan lah khususnya Nak kena ganti lah bulan Syakban Bagi orang yang tak ganti bulan Syakban Dia akan ada dua keadaan. Satu dia tak ganti kerana uzur. Dia tahu ustaz berapa hari lagi uh, Syaban? Ada lagi dua minggu. Hmm, tak ada nah. Awak ah. Saya saya daripada satu Syawal hari tu, daripada satu Syawal hari tu, saya baru keluar buat ni hari ni. Boleh boleh faham tak? Dia masuk buat satu Syawal, lah baru dia keluar. Saya tak ada masa nak ganti. Ah ha, contoh, contoh. Orang yang tak tak mampu nak ganti sampai nak habis dah Syakban ni di atas uzur dia dimaafkan dan lepas daripada dia lega dia ganti sahaja tanpa perlu fidyah. Boleh. Siapa yang sakit tak lega, ada masalah kesihatan, ada uzur, kita kata ganti tak lagi, tak dan nak ganti. Ni nak habis Syakban, saya tak ada masa sakit baru nak lega. Okey, lepas ni lega ganti. Boleh. Yang ni tak ada isu sangat. Tapi bagi orang yang lega tak sakit tapi duk meralik ni. Lepas tu dia kata, awak masjid duk buat kemoh ha, duk susun kerusi ada apa? Pi masjid tu ada kemoh duk susun kerusi, pi masjid ni ada kemoh duk susun kerusi. Depa duk susun kerusi nak puasa. Dia kata nak puasa lah kau. Bila nak puasa? 12 hari bulan. Allah dia kata tak ganti ke? Yang ni yang jenis ghali eh. Dalam hal ini tuan-tuan, di kalangan para fuqaha mereka terbahagi kepada dua pendapat. Satu satu pandangan kata orang yang dengan sengaja ada peluang dia ganti tapi dia tak ganti masuk Ramadan pula dia berdosa dan dia kena ganti. Dia berdosa, bukan dosa kecil ni, dosa besar. Ni sengaja tak ganti ni. Ha? main-main dengan kewajipan. Kecualilah kalau dia nak ganti duk beranak, habis ha elok nak ganti beranak pula, elok nak ganti beranak pula. Ha, ada, dibincangkan tentang orang yang mengandung ni. Dia kata ustaz nak buat macam mana ustaz? Elok nak ganti muntah pula. Lepas tu dah habis beranak, elok nak ganti muntah pula. Dia idak muntah ya, bila nak ganti. Ha yang ni kita bincang tajuk lain. Tapi kalau orang yang dengar sengaja dia tak ganti. Pandangan pertama dia berdosa dan dia kena ganti. Ganti sahaja. Manakala pandangan yang kedua dia kata apa? Ni kita masih dalam bulan Syaban ni. Dia kata orang yang bila dia langgar Ramadan tapi masih tak ganti apabila masuk Ramadan dia dengan sengaja tak ganti lalai leka dan sebagainya dia kena ganti dan dia kena bayar fidyah di atas lewat tadi. Boleh? So di sini ada dua pendapat. Satu pendapat kata ganti sahaja walaupun langgar tahun baru, satu lagi kata dia ganti dan dia kena denda fidyah. Itu pandangan yang kedua. Perbincangan panjang di kalangan para fuqaha antara dua pendapat ni. Tapi bagi saya Sesiapa yang dia nak ganti Tanpa dia membayar fidyah juga Boleh Sesiapa yang dia nak ganti Dan dia nak bayar fidyah juga Boleh Dia kata saya ustaz Saya ganti dengan saya bayar fidyah juga pasal saya mengaku saya salah Kelalaian saya Sebagai langkah ehtia Saya ganti dan saya bayar Tak ada masalah Tapi kalau dia kata saya memilih kaul Kerana Quran tak menyebut tentang fidyah Quran kata sama ada apa Quran kata apa tapi orang kita ni dia tak ada hujah kalau belah untung ke dia. Dia kira nak kira. Oh saya kuat yang ganti saja tu. Dalil tak baca lagi kuat dah. Quran kata فَمَنْ كَانَ minkum maridan أَوْ ala safarin fa مِنْ min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun tu'am miskin Quran hanya sebut dua benda bagi siapa yang sakit dan musafir, hendaklah dia ganti pada hari yang lain. Dan bagi orang yang tak mampu nak ganti, hendaklah dia bayar fidyah. Tak disebut ganti dan fidyah. Wish apa? Salah satu. Either one. Sama ada Quran kata, Fa'iddatun min ayyamin ukhar. Ganti pada hari yang lain. Atau, Wa'alalladzina yutiqunahu fidyah. Baik bagi makan bagi orang yang tak mampu Siapa yang tak mampu ganti baru bagi makan Tapi siapa yang dok mampu ganti Dia hanya ganti tanpa dia perlu fidyah di atas Quran itu maka pendapat pertama kata ganti sahaja tak perlu fidyah ada juga pandangan yang kedua kata ganti dan fidyah panjanglah jadi tuan-tuan saya nak sebut pendek kata jangan main-main jangan main-main ha? make sure dua minggu ni pabih ha? celah-celah nak pabih ni dia kata ustaz oi dia main cuti pula hmm. lepas tu tak payah nak ganti ya. Masa tak cuti awak tak ganti Masa tak cuti saya pi bercuti Pasal apa? Pasal nak buat macam mana pi boleh 2000 dekat-dekat nak hmm. dekat> puasa Faham ke tak? Salam 2000 <Sufflar> ha? oh, Itu saya nak sebut Baik last sekali Yang ketiga poin akhir Tuan-tuan semua lepas nasi lah. Tengok saya pun nak makan lah. Okey. Yang terakhir. Apa dia? yang ni saya saja nak kongsilah supaya semua tuan-tuan nanti tak terlepas peluang ni. Apa dia? Awal ni habaq awal dah ni. Hmm dia kata tang tu masalah dia bila habaq awal lupa. Okey. Antara isu besar yang perlu untuk kita semua menghadapinya dengan ilmu dan juga kefahaman yang jelas ialah isu witir. Dia tahu apa ni? Dia tadi duduk kodo, tak tahu lompat pi witir. Mau nak cerita satu-satu apa itu definisi puasa, perkara membatalkan puasa, apa yang mencacatkan puasa. Kena panggil lagi lah. Ha, jadi saya nak tebuk mana-mana yang saya rasa penting nak kongsi. Saya so, tuan-tuan nanti tak kelang kabut. Okey. Now tuan-tuan semayang terawih. Lepas habis terawih, tuan-tuan nak buat? Witir. Bila nak buat witir Dia main dilemma The Malay dilemma ha, -ha. Apa dia dilemma dia? Dia nak balik ke dia nak mayang dengan Tuk Imam? Ni kita mau settle bagi habis siap-siap awal-awal ni Tak mau dok peninah ni Sebab Rugi tuan-tuan pasal apa? Sayang kalau tuan-tuan pi balik tak witir dengan Tuk Imam Sayang sangat-sangat Rugi sangat-sangat sebab tengok dalam hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam At-Tirmizi انه من مع الامام حتى ينصرفا كتب له قيام ليله Ha ni dengar orang-orang yang mai tarawih ni ha tuan, tuan semayanglah witir dengan tok imam jangan balik melainkan witir dengan tok imam dia kata saya bukan tak mau witi dengan tu imam memang teringin nak witi dengan tu imam tapi saya nak mangkit mayang pula sat lagi. Apa masalahnya? Dah kalau witi dengan tu imam dah katuk dah lah. Bila katuk nak buka balik lagu mana? Jadi malam ni kita nak ajak macam mana nak katuk buka. Supaya tak ada alasan. Sayang tuan-tuan. Kita nampak habis terawih Tiga rokaat saja lagi Tiga rokaat saja lagi Dia balik Rugi Nabi kata Sesiapa yang salat bersama imam Sehingga selesai Yang ini sehingga dia witir bersama dengan imam Ditulis untuknya pahala Sepanjang malam Dengan syarat dia witir dengan tu imam Tak rugi. Okay. Rugi. Okay. Tuan-tuan mayang dengan witi dengan tu imam. Tuan-tuan balik pergi lena. Tuan-tuan dapat pahala sepanjang malam. Tapi saya nak mangkit pula sekejap lagi. Ah, oh, okay. Nak mangkit pula sekejap lagi. Kalau dia mangkit sungguh Alhamdulillah. Takut tak mangkit. <laughs> <laughs> Dengar saya nak abang. Bagi yang nak mangkit. Bagi yang nak mangkit. Okay. Bagi yang nak mangkit. Nombor satu Bagi yang nak mangkit Nombor satu Tidak ada masalah Untuk dia bangkit Salat tahajud Atau salat yang berikutnya Pada sebelah Setengah pada malam Walaupun dia dah witi Tak ada masalah Ni nak habak ni Tak ada masalah Dia kalau dia tanya Satu lagi kalau saya dah witi Dengan tu imam Saya nak mangkit tahajud Boleh tak boleh? Boleh Tapi dah witi dah berdasarkan hadis yang mana daripada Aisyah radhiyallahu anha yang diriwayatkan oleh Imam Muslim baginda salat selepas daripada witir baginda salat selepas daripada witir dalam keadaan duduk artinya nabi semayang sunat lepas witir cuma tidak boleh tuan-tuan buat witir sekali lagi La witran fil laylah. Tidak ada dua witir dalam satu malam. Maksudnya tuan-tuan kalau dah witir dengan tu imam pun. Sekejap lagi bila tuan-tuan nak balik. Tuan-tuan nak mangkit tahajud pula boleh tak? Boleh. Cuma tuan-tuan jangan buat witir lagi. Baik. Okey. Eh. Berasa mengkelan lah lagu tu. Sebab dah witir dah ni bukan nabi kata jadikanlah witir sebagai penghujung solat ke bukan kata yang last sekali tutup dengan witir ke okey tak apalah oleh kerana dia mengkelan dia tak apa nak boleh pi dengan hak tu kita bagi dia macam mana tak boleh balik juga <tuh> baik bagi tuan-tuan yang nak buat witir akhir Tuan-tuan tetap kena semayang dengan Tuk Imam. Cara dia macam ni. Kalau bagi Tuk Imam yang buat tiga satu. Dua satu tak. Tuan-tuan tiga -tuan, rakaat sekaligus atau dua satu tak menjadi masalah. Kedua-duanya benar. Cuma saya nak terang sikit lah. Di sisi mazhab Imam Ash-Shafi'i. Kita cerita sikit mazhab Ash-Shafi'i. Dia lebih cenderung kepada pandangan Witir dua satu. Di sisi mazhab syafi'i, dia lebih suka witir dua satu. Itu lebih afdal. Kerana apa? Kerana di atas kaedah, Man kathura amalan, kathura fadlan. Lagi banyak kita bergerak, Lagi banyak kita bertindak, Lagi banyak pahala. Tuan-tuan faham tak? Artinya kalau tuan-tuan buat dua satu, Berapa kali tuan-tuan duduk? Berapa kali tahiyat? Berapa kali bergerak? Sedangkan tiga rakaat sekaligus dia lebih lancar, mudah dan senang. So di sisi mazhab Al-Imam Syafi'i dia kata kalau kita bagi salam mangkit pula, baca lagi Fatihah, lepas tu kita duduk pula tahiyat lagi bagi salam, banyak banyak lagi besar. So benda ni tak ada masalah. Tak ada masalah. Tak payahlah jadi isu besar. Dia bukan di antara sunnah ke bidah. Dia di antara kefiat yang kedua-duanya boleh dibu dibuat. Ha? Tak ada masalah. Baik. Okey. Tapi kalau tuan-tuan semayang dengan tu imam yang tiga rakaat. Terus. Pada rakaat ni yang ketiga tuan-tuan jangan bagi salam. Tuan-tuan mengkit buat. Lagi satu. Artinya tuan-tuan ke? -tuan ge Genang. Boleh. Pasal apa tuan-tuan tak mau buat witi? Ha? Dah pasal tak mau katuk lagi. Sat lagi tuan-tuan balik buat pula tahajud dan tuan-tuan boleh buat wi? Boleh tak buat witir? Pasal apa? Pasal tadi tak witir lagi. Kalau imam tu buat dua satu, ketika dia duduk pada satu rakaat, dia bagi salam, tuan-tuan jangan bagi salam. Tuan-tuan mangkit lagi tambah lagi satu, dia akan jadi berapa? Satu ke dua? Dia akan jadi dua. Artinya tuan-tuan belum witir. Bila tuan-tuan belum witir, tuan-tuan balik sekali lagi tuan-tuan boleh sembahyang tahajud dan tuan-tuan boleh wi witir di hujung sekali. Nampak tak? Tanpa menghilangkan fadilat witir bersama imam dan kita juga boleh bangkit tahajud dan kita boleh tutup sembahyang malam kita dengan witir. Payah. Lepas tu, hmm, aku terawih pun tak bisnah. <tuh -tuh> Baik aku pi melila aku bazar senang. Tak ada dua satu. Tak. Ada pula satgi tu imam bagi salam kita makin penin aku. Lepas tu dah tak macam mana tak penin? Tak penin hang melila aku bazar Ramadan. Tak ada apa dua satu ke dengan Tuk imam ke apa. Memang daripada awal tak ikut imam dah. <tune <responses> <tune> ha. Eh? Ha. itu <tune> antara benda. Jadi hadirin mukminin, dia isunya bukan isu kita tak boleh buat, tapi isu kita tak tahu nak buat. Kan? Ha? dan banyaklah juga benda-benda yang kita patut refresh imam bila dia baca witir dia semayang witir memang sunnah dia baca surah al-a'la rakaat yang pertama rakaat yang kedua kuliah adapun tiga qul itu hadisnya tidaklah sabit dia boleh baca tiga qul tapi dia bukan satu kewajipan lah tu imam boleh baca qul wallah saja lepas tu dia boleh rokok tidak semestinya tiga qul pada setiap rakaat ataupun dia boleh tukar pada surah-surah yang lain. Yang pentingnya dia merakukan witir di hujung salat. Dan tuan-tuan mana-mana yang larat yang mampu saya kempen lah. Tuan-tuan mai sembahyang di masjid ni, kalau masjid ni buat tahajud tuan-tuan mai. Kalau tuan-tuan nak buat tahajud saya kempen bagi yang larat, yang mampu tuan-tuan pergi masjid Alwi. Ada tahajud daripada malam pertama. Siapa yang pi daripada malam pertama sampai kepada malam 30 insya-Allah dia dapat Lailatul Qadar. Tuan-tuan nak pastikan tuan-tuan dapat Lailatul Qadar, tuan-tuan tak rasa was-was, tak rasa takut, start daripada malam pertama tarawih tu, depa start tahajud, tuan-tuan tarawih, -tuan tu yang saya kata tuan-tuan kena makan suplemen tu, beli makjun. Sat lagi dia kata beli makjun tak ketahuan nak tahajud pula dia kira bab beli ah Ni ha, ha. Minum ha, Saya nak kempen ni tuan-tuan Minum zakfaran Beli beroka ke apa ke Vitamin-vitamin tu makan Pasal apa? Ha, ni kita punya malam kita ni Start bulan Ramadan ni Tuan-tuan main daripada maghrib Yang mana nak terkencing kerap tu Pesah dah ubat-ubat apa yang tahan kencing sahab Ni semua masalah-masalah Dia kata saya bukan tak boleh pi, Tapi duk kerana nak terkencing Tak apa Kan? Ni saya nak ajar ni kita nak hidupkan malam ni. Tuan-tuan mai buka puasa di masjid. Buka puasa di masjid, kita start dengan maghrib. Kita mai buka puasa di masjid ni, kita punya rutin mai buka puasa di masjid, maghrib berjemaah. Siapa yang buka puasa di rumah ni, pengalaman saya lah, tuan-tuan saya tak tahu. Memang dia akan maghrib 8 suku. 8 suku. Dia bagi salam maghrib, orang bang isyak. So main masjid. Pasal masjid ni dia kita tak boleh nak melewat sangat. Main masjid. Daripada masjid awal. Ni tu, tuan-tuan semua nak duduk rumah buat apa. Ha, tengok aku. Tengok tinggal dua orang. Ha. Cemuh dah. Ha, nak makan kurma pun tak lalu. Pasal tengok bini dia. <guluh> main dua-dua lelaki bini yang mana tua-tua tu. Yang mana ada anak pun main anak. Main kita main buka puasa di masjid. Kita main maghrib. Lepas tu siapa yang nak balik saat di rumah balik. Kalau siapa yang tak mau balik baca Quran. Baca Quran sampai Isyak. Sekejap lagi bang Isyak, kita mula dengan Qabliah Isyak. Lepas tu kita semayang Isyak. Lepas tu kita buat Ba'diyah Isyak. Lepas tu kita witir, eh, terawih dengan tu Imam. Lepas tu kita witir. Habis witir, kita balik tidur. Pukul 3 pagi kita bangkit. pi mana-mana masjid buat tahajud. Yang boleh habak masjid Alwi. Malam pertama, pi Pukul 3 pagi naik kereta pi sana masjid Alwi. Semayang sampai pukul 5.30. setengah. Tuh dia. Itulah orang suruh pi jaga kesihatan, pi duduk berjoging. Tak apalah belilah kerusi satu pi duduk. Mayang daripada pukul 3 sampai pukul 5. Lepas tu depa sediakan sahur. Daripada malam pertama sediakan sahur dah. Lepas sediakan sahur, tuan-tuan subuh berjamaah. Lepas subuh berjamaah baca Quran dengan tu imam. Tunggu sampai duha. Semayang duha, bohlah 8 rakaat lah. Kan, ataupun 4 rakaat. Habis duha, Tuan-tuan balik Pileno. Balik Pileno sat. Sementara nak tunggu Lohok. Satgi kalau saya suruh tunggu sampai Lohok, takut semua darah naik, tak ada raya belaka. Tuan, Tuan buat sepanjang Ramadan, insya-Allah dalam tangan Lailatul Qadar. Ha? Itu dia punya tentatif sepanjang Ramadan. Tentatif dia. Ramadan ni orang tak tidur sangat. Malamnya dihidupkan dengan amal ibadah. Boleh? Ni kadang-kadang tuan-tuan saya nasihat ni orang perempuan ni, orang perempuan ni tolong dengar ni. Mohon sabar. Tahun ni, ubah sikit kebiasaan. Paling rugi orang perempuan, banyak masa di dapur nak buat undi-undi lah, nak buat pulut sekaya lah, nak buat nu lah, kuih ni lah. Jahanam 3-4 jam, nak makan dua ulat, apa? Dua mulut dia. Kuih-kuih tak payah dua buat, pergi beli tu daripada bazar Ramadan. Ini orang tua ni pun yang laki-laki ni pun merak. Nak makan nu lah, bengkang ubi lah nak makan nu. Yang orang tua ni nak baca Al-Quran. Dah kita duk masak. Kalau siang kita masak, pulun masak, malam, letih, tuang terawih. Tak ke ugi. Kalau dia nak makan ubi, perambat supaya menikah yang pandai buat ubi, orang muda-muda ah. tu. Ha. Ni mai pagak umur tu, tua-tua ni nak ubi apa, nak mayang nak baca Quran tu. Ini bulan puasa habis masa di dapur buat kuih lah buat apa lah. Baca Quran berapa muka ya. Mayang tak larat lah. Mak hang nak pergi tahajud dah. Hmm, tak larat bakal semprit siang tadi. Ubah. Ubah kita punya jadual. Masa kita di dapur minimize. Masak padan patut aja, minum air kosong, tak payah duk bancuh. Fokus ibadah. Manalah tahu inilah Ramadan yang terakhir. Ini berjam-jam duduk di dapur. Main malam tak larat. Tak tahajud. Tak terawih. Orang Melayu punya masakan bukan tak tahu kan. Dia punya nak kena awah nak masak. Dia pada pagi tu nak kena tomeh dah. So ubah. Tahu ni biar ibadah kita berkualiti. Masa kita habis banyak di masjid. Bukan di rumah. Ha, ini kita nak kempen. InsyaAllah tuan-tuan dan terima kasih. Dan tahniah kepada pihak jawatan kuasa masjid. Orang yang menganjurkan program ini dan saya rasa tuan-tuan semua ada masa 2 minggu lagi untuk ubah setting kehidupan kita supaya kita masuk Ramadan kali ni berbeza dengan Ramadan-Ramadan sebelum ini dan mudah-mudahan kita mendapat apa yang disebut di hujung ayat laakum taqoon mudah-mudahan kamu bertakwa أقول ما سمعتم، أستغفر الله العظيم لي ولكم، وبالله التوفيق والهداية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.